Tangki berisi hidrogen peroksida yang ditemui terapung di perairan Teluk Kemang Port Dickson sejak Khamis lalu berjaya didaratkan malam tadi. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan, Nur Azam Khamis, bagaimanapun mengesahkan keadaan masih selamat berikutan tiada sebarang kebocoran berlaku selain tiada kesan pencemaran alam sekitar. Tank yang kita angkat ini merupakan tank kita percaya terjatuh daripada kapal kargo. Dan proses membawa ke jeti lebih kurang 2 jam di mana sampai pada 8.45 malam lah. Hasil pemeriksaan daripada Jabatan Bomba kita dapati tidak ada berlakunya kebocoran. Dan saya boleh mengesahkan bahawa hidrogen tank ini selamat daripada kebocoran dan tidak ada tanda-tanda kebocoran yang ataupun bahan-bahan yang keluar daripada tank lah. Namun pihaknya belum dapat memastikan sama ada tangki berkenaan masih mempunyai kandungan bahan kimia atau tidak. Ketika ini tangki seberat 18 tan dan mengandungi 21,000 liter hidrogen peroksida itu diletakkan di atas bot milik Jabatan Laut Malaysia. Operasi mendaratkan tangki terbabit melibatkan 44 orang pegawai dan anggota pelbagai agensi diketuai Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Seremban 2 Yahya Jaafar yang mengetuai pasukan unit bahan berbahaya Hazmat, Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia, Jabatan Alam Sekitar dan Jabatan Laut Malaysia. Proses mengangkut ke tapak pelupusan kualiti alam dilakukan dengan kerjasama Jabatan Alam Sekitar. Bahan kimia hidrogen peroksida boleh mengakibatkan kerosakan pada kulit serta sesak nafas.